22. 23. 45. 91. 100. 40. 20. 8. 12. 78. 63. 49. 100. 20. 70. 88. 14. 36. 45. 100. 64. 30. 52. 200. 90. 12. 18. 78. 100. 300. 2,000. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Million. 10 million.